Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syakir Asfar bin Muhammad Sehari. Saya daripada kelas 2 Al-Farabi. Saya akan membacakan sajak, iaitu tajuk sajak kemerdekaan. Merdeka, laungan keramat. Erti sebuah kemerdekaan. Di sini aku berdiri, tanah yang ku cintai, yang perlu ku tabur budi sebagai bangsa yang merdeka. Aku anak warisan tanah tumpah yang perlu dipertahankan. Bersatu berjuang menjadi pahlawan. Bumiku merdeka. Jangan ada yang derhaka. Bersamalah mempertahankan tanah pusaka. Sekian, terima kasih. Stay home, stay safe. Selamat Hari Kebangsaan kepada cikgu dan kawan-kawan.